Meresmikan majlis hashtag MyGST4U, iaitu salah satu program untuk kita turun ke Padang untuk menerangkan tentang GST, cukai barangan. Dan pagi ini saya dapati ramai sekali penjawat awam di negeri Perak, sebelah Perak Utara, yang diatur oleh Yang Berhormat Setiausaha Kerajaan Negeri Perak, Datuk Seri Muhammad Fuad. Kita dapati lebih daripada 4,500 orang datang pada pagi ini untuk mendengar taklimat berhubung dengan GST. Jadi ini merupakan satu tanda kesungguhan pejabat awam untuk mengetahui tentang polisi berhubung dengan GST. Dengan adanya penerangan ini, saya juga telah menyatakan bahawa peranan pejabat-pejabat awam perlulah bercakap tentang GST ini dan menerangkan kepada keluarga mereka dan juga kepada masyarakat di sekeliling mereka, supaya mereka yang berada di sekitar mereka boleh faham tentang kenapa kerajaan melaksanakan GST di Malaysia ini. Kalau kita tengok, GST di Malaysia adalah antara yang paling rendah yang dikenakan di rantau negara ASEAN ini, hanya 6% sahaja, berbanding dengan negara lain yang lebih daripada 6%. Jadi saya harap kita semua penjawat awam dapat memainkan peranan ini untuk memastikan pelaksanaan GST ini akan mencapai kejayaan.